Mengalami masalah kulit badan? Mahukan body scrub handmade? Dapatkan handmade body scrub refreshing dan polishing. Menghalus dan melembapkan kulit, menghilangkan badan berbau, menanggalkan daki-daki badan, mematikan jerawat badan. 100% diproses secara handmade. Mempunyai kelulusan KKM dan lab test. Pencarian usahawan Soap Republic batch pertama kini dibuka. Jom jadi ejen Soap Republic. Untuk maklumat lanjut, hubungi kami sekarang.